kepada penonton Lebelah ini, jangan lupa untuk saksikan kita akan bawakan satu slot bersama dari Wanita Untuk Wanita bersama tetamu istimewa jemputan, iaitu Isteri Kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Sri Tuan Faizah Tuan Abdul Rahman. InsyaAllah nantikan, jangan lupa stay tune bersama Lebelah ini.